Dia buat scrub. Dia kalau nak buat macam ni boleh, tapi dia betul-betul dry. Tak kira lah. Kadang akak biasa letak pucuk daun mana. Ataupun green tea punya yang dah dry tu kan. Letak. Ambil satu sachet tu, buat macam ni. Lepas tu buat sabun. Lepas tu ambil lagi satu sachet tu, bubuh macam ni. Dah semua tu kan ada. Nice.